Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini kita berada di Pulau Indah, Paya Indah Wetlands. Yang mana kawasan ini dipelihara semenjak daripada dahulu lagi daripada Kerajaan Barisan Nasional, ya, ketika zaman Dr. Hertoyo, pelbagai permohonan dibuat untuk memajukan kawasan ini tetapi kerajaan negeri tidak meluluskannya. Termasuklah ketiga mantan Menteri Besar Selangor, iaitu zaman Tan Sri Khalid Ibrahim, ya. Permohonan sebuah syarikat yang saya tidak mahu sebut nama syarikatnya, empat kali memohon untuk memajukan kawasan ini tetapi kawasan ini dikekalkan sebagai kawasan tadahan hujan di sini dan untuk tasik di sana sebagai keharmonian kehidupan liar. Seperti burung-burung, ya. Kalau petang datang kemari, penuh burung di dalam tasik di sana. Tetapi malangnya, ya, setelah syarikat Gamuda, ya, sebab saya sebut Gamuda, kita lalu tadi banyak sinis Gamuda, membeli 800 juta tanah ini daripada syarikat asal, ya, dan setelah 2 minggu membeli tanah ini daripada syarikat asalnya, Azmin Ali meluluskan permohonan tersebut untuk memajukan kawasan ini dijadikan sebagai bandar baru di sini. Jadi ini adalah hazanah, ya, hazanah yang perlu diwariskan, ya, untuk generasi ataupun penduduk-penduduk rakyat negeri Selangor. Ya. Bukan semua kawasan boleh dimajukan. Jadi kawasan ini sudah diwartakan. Dan saya mendapat maklumat, ya, dan saya ingin bertanya kepada Menteri Besar Selangor, ya, kenapa terburu-buru, ya, untuk memberikan kelulusan kepada syarikat Gamuda ini untuk memajukan kawasan ini? Adakah, ya, dengan kontrak bernilai 30 bilion, ya, ini yang saya sebutkan, 30 bilion nilai projek di sini, dan saya dimaklumkan, ya, 10% daripada itu adalah untuk disumbangkan kepada kerajaan pakatan sebanyak 10%, iaitu 3 bilion untuk menghadapi PRU yang ke-14 di Selangor. Jadi mereka tanpa memikirkan pencemaran alam sekitar, walaupun berkali-kali, ya, alam sekitar menolak permohonan untuk memajukan kawasan ini, saya yakin, ya, kelulusan kerajaan negeri di bawah Azmin Ali ada kaitan dengan PRU yang akan datang, iaitu untuk mendapat 3 bilion sumbangan daripada syarikat ini. Ya, saya bertanya, saya tidak menuduh. Ya, saya dimaklumkan, ya, 3 bilion daripada kelulusan ini untuk diberikan kepada parti yang memerintah, ya, di Selangor ini untuk menghadapi PRU yang akan datang. Jadi inilah yang kita persoalkan, tergamaknya kerajaan negeri Selangor dengan rakusnya, ya, menghabiskan hasil daripada apa nama peninggalan untuk kita wariskan kepada generasi, anak-anak generasi kita yang akan datang demi kepentingan politik mereka. Okey. Dato' isu ni sebenarnya Dato' Syial dia dah jelaskan bahawa dia punya titik tolaknya, dia kata status tanah ni telah ditukarkan oleh Exco Kerajaan dengan persetujuan semua pihak. So jadi dari situ dia ambil isu ni, benda ni tertutup, benda ni tak settle lagi. Okay. Kalau isu yang membangkit sekarang, adakah apa ni Datuk nak appeal pada kerajaan negeri supaya status ini dipertimbangkan balik? Ketiga zaman Menteri Besar Hertoyo, ya, syarikat yang asalnya telah memohon tidak diluluskan oleh kerajaan negeri demi untuk mewariskan tempat ini, hazanah ini, untuk rakyat negeri Selangor generasi yang akan datang. Kemudian kerajaan negeri Selangor diperintah oleh pakatan, ya, iaitu zaman Tan Sri Khalid. Tan Sri Khalid ketika itu, kalau tak silap saya, ada 4 kali appeal untuk memajukan kawasan ini, tetapi Tan Sri Khalid memikirkan perkara yang lebih besar. Ini adalah hazanah rakyat yang tidak boleh diusik, ya, untuk diwariskan kepada generasi yang akan datang. Dan mengikut laporan alam sekitar, ya, jika kawasan ini dimajukan, maka akan berlaku banjir yang besar di dalam negeri Selangor dan kawasan ini. Maka ditolak. Tetapi zaman Azmin Ali, ya,
setelah 2 minggu urusan jual beli daripada syarikat pertama kepada Gamuda, Azman Ali telah meluluskan. Dan juga kerajaan negeri melalui kuasanya mengarahkan, ya, saya dimaklumkan dan saya ingin bertanya, memaklumkan kepada Jabatan Alam Sekitar untuk memberikan kelulusan, tarik balik ketidakbenaran yang pertama dan meluluskan. Dan sebab itulah Esko meluluskan kerja ini. Dan jika mereka berkuasa untuk meluluskan, kami rakyat Selangor, ya, tidak rela kawasan ini dibangunkan. Banyak lagi kawasan lain. Kawasan ini adalah kawasan tadahan hujan. Kita tidak mahu kawasan-kawasan di sekitar kawasan ini, Putrajaya, Dengkil, Sepang, mengalami banjir. Sekarang ini pun berlaku banjir yang besar di Selangor. Kalau hujan, Kajang, ya, Shah Alam. Jadi kalau kawasan ini dimajukan seluas 1,200 hektar ini, maka rakyat negeri Selangor akan menerima musibah dan bala sekali lagi. Okay.